Baik, seterusnya kerja-kerja menaik taraf pencawang dan menara telekomunikasi sudah dilaksanakan di kawasan yang dikhuatiri banjir. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik, langkah itu diambil bagi memastikan sistem telekomunikasi dapat beroperasi seperti biasa semasa musim banjir. Jelas Syabri, naik taraf tersebut melibatkan penambahan set generator serta sistem sokongan bekalan elektrik. Segala kemungkinan-kemungkinan yang mungkin berlaku sekiranya seperti apabila bekalan elektrik terputus, apa yang akan terjadi kepada sistem telekomunikasi kita, apakah kita mempunyai generator set yang mencukupi untuk membantu dan juga bagaimana untuk mengembelingkan beberapa keperluan tambahan di kawasan-kawasan yang dilanda banjir. Pada masa sama, beliau menjelaskan mesyuarat khas antara Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM dan Syarikat Pengendali Telekomunikasi memutuskan pendekatan sesuai untuk tindakan segera. Antaranya meningkatkan jumlah pencawang di kawasan banjir serta bantuan sokongan kepada penggunaan radio amatur di seluruh negara. Syabri turut menasihati penduduk di kawasan banjir agar menggunakan sistem pesanan ringkas SMS berbanding penggunaan data bagi mengelakkan kesesakan talian mudah alih.